Okey, sekarang cikgu nak tunjukkan macam mana kita nak buat um, apa ni bahagian perpelan bawah tu eh. Okey, ni contoh pola yang kita dah buat. Okey, ni pola kain atas eh. Okey. So, sekarang ni kita ukur bahagian bawah ni. Okey, bahagian bawah ni berapa? Okey, contohnya macam yang pola cikgu ni kalau dalam real punya skala betul adalah 11 inci Bawah ni 11 inci Di atas ni dengan bawah ni kan sama kan Atas dengan bawah ni kan sama kan So cikgu punya 11 inci Jadi 11 inci 11 inci tolakkan dengan 1 inci basi Ok 1 inci basi So kita akan dapat 10 inci Ok jadi 10 inci ni kita simpan dulu Ok contoh untuk kain ni Skala ni Ok bawah ni Contohnya eh, bawah ni 6 cm 6 tolak 1 Kita dapat 5 cm Jadi kat atas kain ni kita kena cari kat mana 5 cm Ok ini cikgu dah sediakan kain Ok Contoh 2.5 x 45 Contoh eh ini Contoh skala kecil ni Ok So lipatkan dulu dua kain ni Ok lipat dua dulu Lipat dari atas ke bawah Sebab kita nak bagian berlipat ni dekat belah atas Senang kita nak buat Ok Lepas tu kita akan lipatkan kain yang tepi ni sebanyak sebanyak uh, ukuran tepi ni. Okey, nak senang ambil ni. Ni buat segitiga macam ni. Lepas tu kat sini letak tangan macam ni. Okey, lepas tu sebanyak ini. Segi empat uh, apa? Tepat eh. Okey. Contoh. Sini empat tepat eh Kita buat sini empat tepat kalau macam ni dia actually tiga, tiga lah okey. Okay. jadi ini yang akan kita buat peplam dan ini yang kita akan buat empat uh, part kain ni. Okey. Sekarang ni kita dah dapat ukuran contoh eh 5 cm. Jadi kita perlukan um, tiga tiga keping pita ukur. Okey, kalau tak ada uh, tiga keping pita ukur boleh guna pembaris. Baris L ke kan. <coughs> Jangan letakkan di atas ni. Okey, tadi sebab skala kecil je cikgu guna CM eh. Okey, letakkan macam tu. Okey, cikgu close up sikit Lepas, eh. Nampak ya? Hujung dia ni dekat tepi kain. Lepas tu ambil satu lagi. Okey, letakkan tepi macam tu. Okey, sebenarnya dua pita ukur ni membantu kita untuk kita cari ukuran. Okey, sekarang ni dekat atas okay, 5 cm kan? Okey, macam mana kita nak check 5 cm? Cari dulu 5 cm dekat atas pita ukur. Okey, daripada 5 cm atas pita ukur ni kita akan letak menyerung macam ni. Okay So kita letak dulu mana-mana Tapi make sure masa kita letak Kalau kita letak hujung ni dekat tiga Dekat tepi yang bertemu kat atas ni pun mesti tiga Tiga cm dekat yang kali biru eh Okay contoh tiga dengan tiga kita dapat Kat sini Empat setengah Okay Okay 4 setengah tak cukup lagi setengah inci Okey, 3 tak boleh So kita turunkan 3 setengah dengan 3 setengah Okey, Dapat tak 5 inci Contohnya 5 cm dapat eh So sini 3 setengah Sini kena 3 setengah Ok ni ni sikit ha, tu nampak 3 setengah So maknanya okay, dengan ukuran 3 setengah di sini Dan 3 setengah di sini Kita akan dapat 5 cm So tulis dulu 3 setengah ni pilih dulu Ok lepas tu Alihkan pita ni semua Okey, bila dah dapat tiga setengah ni Macam mana kita nak buat okay, cari tiga setengah atas pita ukur Ok tiga setengah atas pita ukur Lepas tu kita akan ukur Okey, kita akan ukur di tepi kain tiga setengah Tiga setengah dan uh, Berdekat bawah ni untuk buat ni pun tiga setengah Ok cara dia Okey, ukur dulu tiga setengah kat tepi ni. Dapat tanda. Okey. Lepas tu, bawah ni pun sama. Tiga setengah tanda. Lepas tu, ini. Make sure bucu ni sentiasa tiga setengah eh. Dekat atas ni. So, ini pita kita gerak. Kita gerak, kita tanda. Ni kita gerak, kita tanda. Sama, sama gerak tu, kita tanda. Tapi make sure dekat sini mesti tiga setengah. Okay. So automatic kita akan dapat uh, circle macam tu. Half, uh, apa? Separuh eh. Quarter, quarter circle. Okay. Nampak? Boleh eh? Okay. So sekarang ni untuk cari labu dia. Okey, contoh labuh uh, kain adalah 37 inci. Contoh eh labuh kain 37 inci. Okey. Labuh kain 37 inci. Dalam nota cikgu letak formula labuh kain tambah 3 inci eh, ekstra untuk getah dan ekstra untuk uh, lipat bawah. Jadi kita akan dapat 40 inci. So 40 inci ni kita akan tolakkan dengan Okay, labuh kain ni. Berapa? Dari sini ke sini, dari pinggang ke lutut tu kan. Ingat eh. Okey contoh 19 inci. So kita punya labuh perplum adalah 21 inci. Faham eh? Okay So mana nak cari 21 inci? Okay Contoh uh, 9 cm ni adalah 21 inci Ambil dulu okay, Kalau dalam inci letak di sini Tangan ni kena ambil 21 inci Tahu dalam cm ni cikgu buat yang skala kecil 9 cm So 9 letak ujung ni Start ukuran daripada sini eh. Sini ke sini adalah sebanyak labuh Kain perplam Ok 9 Lepas tu ni letak macam ni Kita letak 9. Okey, letak macam ni. Sembilan. Letak macam ni pun kita akan dapat sembilan. So, nampak tak benda ni dia akan buat curve. Ha, macam tu. Okey. So, ni kita gunting dah. Okay, gunting Gunting ikut lakaran tadi eh. Okey. So inilah kita punya kain. Okey. So balance ni kita akan buat uh, pola kain atas. Okey. Untuk bahagian atas kita gunakan balik balance kain ni. Okey, untuk bidang 45 eh. Sama je bidang 45, bidang 60 Okey, lipat je pada dua Lipat dua Lepas tu, ini kita lipat Okey, mengikut kita punya pola kain Okey Macam so, ni Cikgu sikit Pola kain Okey, lepas tu kita Boleh potong lah Okey, ni cikgu tris balik eh So kita akan dapat kain depan dan kain belakang. Pakai okay, ni pola kain atas yang cikgu dah potong. Okey. Kita dah tunjuk tadi eh. Lepas tu kalau kita buka ni pola kain atas ni pola peplum. Kalau kita buat macam ni, okey memang pola kain atas tu akan lebih sikit daripada kain peplum ni sebab pola kain a bahagian atas ni kita akan jahitkan dulu kiri kanan dia. Setengah inci, setengah inci. Okey, lepas tu baru kita cantum dengan peplum dia. Okey, sebab peplum dia ni bulat kan? Okey, so kita kena jahitkan ni dulu. Okey, katakan Okay, kalau kita ter uh, uh, tersilap ukur ataupun uh, cara kita lipat kain tu silap, katakan bahagian peplam ni, okay, bahagian peplam ni lagi besar. Besar daripada kita punya uh, kain atas. Okey, cara dia Okey, bila kita dah ukur semua kita rapin, kita nampak yang ini dia lagi besar daripada bahagian ni okay di pada bahagian dia punya um, dekat lutut ni kan So, cara dia ini kita jahitkan dulu satu tapak kita jahit lurus je jahit je lurus keliling ni okey lepas tu bila dah jahit kita tarik sikit untuk bagi dia kecil okay, ni bila kita dah jahit kita tarik sikit benang tu untuk bagi bulatan ni kecil nanti bulatan ni akan kecil ikut Lepas tu kita ukur balik ikut kita punya kain bawah ni Ok kita masukkan dalam Ok masa jahit nanti baru kita nampak benda ni semua Alright So untuk jahit cikgu akan jahit guna kain ni juga Sebab ni lagi mudah nampak Cikgu jahit sini sikit Sini sikit eh Ok ni yang cikgu dah jahit Ok sebelum kita cantumkan Kita tandakan dulu empat bahagian Ok ni kita lipat balik dua kita snip eh. Sikit je yang banyak. Yeah. Kita okay, snip hujung ni satu kali. Lepas tu dekat bahagian tengah dia pun kita snip Okey, so kita akan dapat empat empat snip eh satu dua tiga empat. Okey, untuk bahagian dia punya bahagian atas ni pun kita lipat dua dan kita snip ke tengah dia. Okey, tujuan kita snip ni sebab kita nak tahu kedudukan ni betul ke tak eh. Okey, dah eh Okey, sekarang untuk jahit Okey Bahagian atas ni dalam keadaan terbalik Iaitu bahagian jahitan berada di sebelah luar Okey, kain ni pula Okey, kain ni bahagian uh, dalam dia uh, Bahagian dalam kain berada di sebelah dalam Bahagian luar dia berada di luar Maknanya, kain ni contoh yang cikgu tanda ni Ini bahagian dalam kain Bahagian dalam kain kan So dalam kain ni berada di sebelah dalam Jadi kita lipat dia dudukkan dia dekat dalam Okay Dia dalam keadaan betul lah Okay right side Okay jadi Kain ni Dalam keadaan betul ni Kita akan pusingkan dia macam ni Pusingkan macam ni Lepas tu kita kecilkan dia Lipat-lipat dia Masukkan dekat dalam uh, kain atas masuk dekat dalam kain atas Contoh. Lepas tu cari balik poin-poin yang kita tanda tadi. Okey. Cari balik. Lepas tu samakan je. Okey, tak kisah mana-mana sebab dia bulatan kan. Dia bulatan jadi dia tak kisah. Okey. Lepas tu kita pin. Okey, lepas tu belah sini pun sama. dia okay, nampak eh. Ini dia lagi besar. Bau. Bau dia. Dia lagi besar kan? So kalau lagi besar macam ni pun kita dah nampak dia lagi besar. Okey, bahagian peplam tu lagi besar daripada kita punya kain. Atas Jadi kita ambil, kita keluarkan. Okey, kita jahit dulu Setapak tapak keliling. Okey. Okey, ni yang cikgu dah jahit keliling dia eh. Okey. So mana yang ada berkedut-kedut bertindih tu kita riliskan macam tu je Ok tujuan kita jahit ni satu untuk kita kecikkan bulatan ni Ok satu lagi untuk supaya jahitan tu dia pegang kita punya kain Sebab bila kain ni aa, kita potong bulat dia akan stretchable Haa tu normal Ok so ini kita masukkan balik dalam kain belah bawah Okey, lepas tu kita cari dia punya point tadi eh. Okey, sini satu. Kita kan. Okey, lepas tu yang kat tepi ni pun kita pinkan nampak. Ha, dah okey kan? Tengok. Wow. Oh. Okey, ni kita ni. Okey, kalau kain lycra Kain lycra kalau kita potong bulat dia lagi lah stretchable. Jadi kita kena jahit dulu satu tapak macam ni, jahit lurus, lepas tu baru kita cantumkan. Kalau yang dah biasa tu tak apalah eh. Kalau yang yang baru nak nak try, ah kena buat macam ni. Okey. So kita pinkan dekat empat-empat point ni. Lepas tu baru kita jahit cantum dia eh. Keliling dia. Okey, nampak tak dia dah okey. Jahit cantum keliling eh. biasa. Ok ni yang dah siap jahit eh. So kita keluarkan So inilah rupakan Perplam kita Ok Jadi yang yang jahitan yang pertama yang setapak untuk kita ngamkan bulatan ni tadi kita boleh buang eh. Okey. So dah siap jahit macam ni. Okey. Bahagian atas ni kita boleh jahit tepi dulu keliling. Lepas tu kita akan buat getah Kita lipat macam tu, kita buat getah Ok Nanti cikgu uh, video getah uh, Spread eh, lepas tu untuk bahagian bawah ni Ok, ada dua cara Ada orang boleh buat baby seam Baby seam caranya Lipat dulu dalam 1mm Lepas tu jahit Sorry, dalam setengah mm Lepas tu jahit dulu Lepas tu dah habis jahit keliling Lipat lagi sekali Tapi kalau yang kain bulat macam ni Kita boleh terus lipat dua kali Okey, lipat sekali, lepas tu lipat lagi sekali, kita jahit sikit. Lepas tu jahit sikit, jahit sikit, jahit sikit. Lipat-lipat sikit, jahit, lipat-lipat sikit, jahit. Okey, tu cara dia buat kemasan.